Okay, so untuk permulaan forex trading kita tahu okay, dalam dunia forex ni adalah 24 jam setiap hari. Sab Isnin sampai Jumaat, Sabtu dan Ahad adalah hari cuti. Okay, so untuk Isnin sampai Jumaat dia akan buka 5 pagi ke 5 pagi esok lah based on market-market di luar sana which is first market yang akan open adalah Aussie Australia market ataupun New Zealand market. Okey, pada pukul 6 pagi ataupun 5 pagi. Okey, 5 pagi kita eh. So, bila pukul 8 pagi pula Japanese punya market pula buka. So, which is Japan market, okey. So, selepas tu tengah hari pula dalam pukul 2:30 tengah hari. So, Europe market pula akan open, which is kita akan tahu kita boleh gunakan macam Great Britain punya duit ataupun uh, euro market lah. Okay. So, last kali kita tahu pukul 8 malam. Okay, 8 malam ni adalah USD dan CAD lah which is United States punya market dengan Canada the, Canada punya market lah. Okay, so untuk Canada market dan US market usually aktif pada 8 malam ke atas sampai 5 pagi lah. Okay, so untuk Forex Saturday ni kita akan gunakan secara online sahaja. Kita akan gunakan platform MT4 ataupun MT5. So siapa kat sini pernah menggunakan demo MT4 dan MT5? So you guys tahu tak perbezaan MT4 dan MT5? Tahu tak guys? Tak pernah cuba. Okay, tak ada masalah Cik Nadia. So, lepas ni kita boleh buka satu bu account MT4 ataupun demo account MT4 untuk you guys. So bila you guys dah open, you guys boleh uh, apa cuba MT4 ni sebab MT4 perbezaan dia dengan MT5 adalah banyak perbezaan. So MT4 ni adalah platform uh, untuk kita trading lah. Kita kena ada broker untuk kita buat transaction uh, apa deposit ataupun withdrawal modal kita. So untuk MT4 ni kita akan connect daripada uh, apa broker dia akan connect ke dalam platform MT4 untuk kita a uh, mula trading tersebut. Kalau kita ada broker saja, kalau kita tak ada MT4 platform trading tu tak ada. Kita tak boleh nak mula trading. Kita tak boleh nak trading macam mana pun uh, macam mana pun kita nak buat tak boleh. Duit tu ada kan dalam tu je tak nak buat apa. Sebab bila once dah ada broker, you guys dah register, dah buka real account, dah masukkan modal. So, dia akan reflect ke dalam you guys punya MT4. Okay. So, perbezaan MT4 dan MT5 ni adalah uh, apa MT4 usually memang kita akan gunakan 100% untuk forex trading dan commodities. Okay. So, commodities ni macam oil, gold, silver macam tu. Okay. So, untuk Uh, MT4 ni lebih mudah untuk gunalah Usually professional trader yang Banyak menggunakan MT5 Sebab dia akan menggunakan banyak instrumen, Such as crypto currency Stock market Index uh, Apa lagi uh, Forex Kita ada Commodity Semua ada di dalam MT5 Dan MT5 perbezaan dia Dia tak boleh Banyak benda yang tak boleh buat Di MT4 lah Banyak MT4 boleh buat Tapi MT5 tak boleh buat So ramai yang tak berapa suka MT5 ni sebenarnya Okay Sebab MT4 lebih mudah untuk guna Okay. Okay. So, bila uh, forex trading ni, you guys tahu kan, bila apa chart menaik dan menurun, kita boleh dapatkan profit tersebut berbanding daripada stock market ataupun uh, bursa saham. Betul tak? So, bila bursa saham ataupun stock market menaik, baru kita dapat profit tersebut. Kalau menurun, kita hancurlah. Okay. So, dengan uh, forex trading ni, kita boleh dapatkan dua-dua belah. Which is, kita boleh dapatkan dua-dua belah untuk profit. Okey, tak ada masalah tu saya akan explain kejap lagi. So, untuk mata wang. So, mata wang ni kita akan gunakan forex lah. Okey, forex ni adalah putus-putus. Hello, hello. Putus ke guys? Suara? Yang lain putus-putus ke dengar? Okey je. Ah, uh, maybe you punya internet tu Ah, uh, get min. Okey, so untuk mata wang Okay, untuk mata wang kita ada pelbagai jenis mata wang. Okay guys, so untuk mata wang kita ada EUR, GBP, AUD, NZD, USD, CAD, CHF, JPY. Kenapa kita tunjuk hanya uh, mata wang ni saja? Sebab ni adalah mata wang-mata wang yang uh, kuat dalam dunia ni lah, yang aktif dalam dunia ni. Okay, so untuk EUR kita tahu Euro. Okay, so kalau you guys pergi ke France ke pergi ke Jerman ke, kita akan guna duit euro, betul tak? So kalau GBP, adalah Great Britain Pound. So kalau kita pergi mana akan menggunakan Great Britain Pound. So kita akan pergi ke England lah, London ke, Manchester ke, uh, semua tu kita akan guna Pound. Okay. So untuk AUD pula, Australian Dollar, kita akan pergi ke Aussie untuk kita gunakan Aussie Dollar lah. So NZD, New Zealand Dollar, USD untuk US Dollar, CAD, Canada Dollar, CHF, Swiss Franc. So siapa tahu Swiss Franc and Credit dekat mana? Okay. Siapa tahu? So, siapa boleh bagi tahu saya Swiss Funds ni duit kat mana? Okay, Swiss Funds ni adalah duit di Switzerland lah. Okay, Switzerland pun one of the uh, currency yang kuat juga. Okay, so untuk JPY adalah Japanese Yen. Okay, so untuk currency-currency ni kita kena ada pasangan lah which is kita kena ada pair tersebut. Okay. So kalau kita usually trader tanya you trading pakai pair mana? So ini adalah pair-pair tersebut lah which is kita ada major pair, kita ada minor pair dan kita ada exotic pair. Okay. So untuk major pair kita ada EURUSD, GBPUSD, USDCHF, USDCAD, USDJPY, AUDUSD dan NZDUSD. So untuk major pair wajib bersama USD dan wajib ada tujuh Okey, kenapa dia wajib ada USD? Sebab dia akan kuat lawan bersama yang kuat. Okey, sebab USD one of the uh, currency yang sangat-sangat kuat because demand dia sangat-sangat tinggi. Sebab apa demand dia sangat tinggi? Sebab kalau I bagi you guys 100 USD cash, you guys pergi any country, you guys nak bayar, dia orang akan accept. Betul tak? Kalau saya bagi RM100 Malaysia, you guys pergi any country, banyak country yang tak akan accept. Sebab apa? Sebab kita punya duit tidak ada demand. Duit US di mana-mana sahaja ada demand tersebut betul tak sebab tu ramai pergi ke uh, investment dalam USD okey market USD ni so market USD ni susah untuk uh, jadi macam malaysia ringgit lah so kita punya macam USD ni memang sangat-sangat demand dia sangat-sangat tinggi okey so bila bila untuk EUR USD ni contohnya dia pair pasangan okey EUR USD betul tak dia ada dua. So bila dia ada dua ni dia adalah berlawan eh. Dia akan berlawan dia versus. okay? Euro berlawan bersama USD, GBP berlawan bersama USD, USD berlawan bersama CHR So turutan dia adalah uh, macam GBP USD. Dia tak ada USD GBP eh. Dia memang akan satu je. GBP USD Okay, so contoh GBP ni lawan dengan USD So, dia macam kita tengok bola Okay, bila kita tengok bola ataupun tengok any sukan Kalau dia berlawan, dia kena ada tuan rumah dan tuan lawan Betul tak guys? So, bila kita ada tuan rumah, tuan rumah obviously di depan pasangan tersebut Betul tak? So, GBP ni adalah tuan rumah tersebut Okay, so EUR adalah tuan rumah, USD adalah tuan rumah, USD di sini, USD CAD, USD adalah tuan rumah, USD JPY, USD adalah tuan rumah, AUD USD, AUD adalah tuan rumah, NZD USD, NZD adalah tuan rumah, macam tu. Okay, so untuk belakang ni, yang kat belakang EUR USD, USD ni apa? USD ni adalah tuan lawan, away, home dan away. Okay, so bila home dan away ni sama juga macam kita tengok bola. Okay, bila chart tu menaik, maksudnya bila home dia EUR ataupun GBP maksudnya chart tu menaik. So maksudnya home sedang menguat. Okey, bila away yang kuat dia akan going down. Okey, dia akan turun ke bawah. Okey, for example. Saya buka satu chart. Let's close sikit. So macam hari ni chat tutup lah. Uh, tak bergeraklah lah sebab market tutup. Okay macam yang ni. So kita tengok ni adalah pair GBP USD. Okay nampak tak guys? Nampak tak screen saya? GBP USD. Okay so bila kita tahu GBP ada dalam depan. USD adalah belakang. Bila harga tu menurun macam ni, menurun ke sini ke sini, kita tahu apa yang tengah kuat? USD sedang menguat. Okey, kalau dia naik ke atas, contohnya dia naik daripada sini ke sini. So maksudnya GBP sedang nak menguat macam tu. Okey. So mudah saja, betul tak? So tak ada dia punya apa movement ni kita tahu. Okey, bila naik home tengah kuat, bila turun away tengah kuat. Okey, setakat ni you guys ada soalan tak tentang major pair? Kalau ada soalan boleh bertanya ya guys. Jangan malu-malu. Okay, tak ada kot soalan. Okay, so tu adalah untuk major pair. So selain daripada major pair kita ada minor pair. So minor pair ni adalah pair-pair pasangan dia tidak bersama USD. Contohnya kita ada GBP JPY, kita ada GBP NZD UR JPY dan sebagainya dia. dia ada more than 7, more than 7. Lebih banyak daripada 7. Okey. So kita ada selain daripada USD. So kalau kita tengok dekat pair saya ni kita ada GBP CHF, GBP NZD, GBP CAD, EUR JPY, EUR AUD. Semua ni adalah minor pair. Okay. So minor pair adalah dia lebih uh, apa volatility dia lebih kurang berbanding major pair. Dia lebih slow se, uh, a bit lah. Okay. Berbanding major pair. Okay. So untuk last kali exotic pair ni kita tak tunjuk dekat sini lah. So untuk exotic pair ni memang kita tak guna. Uh, memang kita tak guna lah sebab exotic pair ni ada bersama USD tetapi dia punya pasangan macam SGD USD which is Singapore dollar bersama USD. Tu adalah minor apa exotic pair. So uh, exotic pair ni dia sangat-sangat slow sebab uh, duit yang dia pasangan dia uh, tidak kuat sangat. Okay. So dia akan slow. Dia banyak currency-currency yang baru nak bangun. Okay. Okay. So tu adalah untuk mata wang. So untuk jenis chart pula guys. So untuk jenis chart kita tahu. Okay. Kita ada candle, bar dan line. So candle ni kita akan gunakan 90% dalam uh, trading kita. Okay. Untuk line chart kita akan guna dalam 10% ataupun ke 20% lah. Okay, so bar chart memang saya, untuk saya memang saya tak guna langsung lah. Okay, so for example kita tengok dekat sini. So ni adalah candlestick lah, candle chart. Okay. Ni adalah candle chart. So ni adalah bar chart. Okay, you guys boleh tengok. Ni adalah line chart. Okay, so mudah saja. So kalau you guys nak tengok line dengan candle, ada saja. So untuk candle kita tahu dia punya kekuatan uh, apa Kekuatan pergerakan market tersebut lah Kalau macam lain kita nak tengok dia punya movement Naik ke atas macam mana Okay so Untuk candlestick So kenapa nama dia candlestick sebab dia berbentuk Seperti lilin lah okay. So untuk candlestick kita ada dua jenis lah Which is bullish dan bearish So untuk bullish kita ada tiga warna universal guys. So untuk bullish kita ada Hijau, biru dan putih Okay. So untuk bearish kita ada merah dan hitam. So untuk bullish ni apa maksud bullish? Bullish ni adalah menaik lah. Okay. So untuk bearish adalah menurun. Okay. So untuk bullish kita ataupun untuk candlestick dua-dua ni bullish dan bearish kena ada shadow tersebut lah. Kenapa dia ada shadow tersebut? Sebab shadow ni adalah dia pernah cecah di atas the apa shadow tersebut okey dia compassion okey bila harga tu bergerak badan dia bergerak body of the candle bergerak bila dia tinggalkan aa, dia pernah cecah di atas ni dia turun sikit dia akan tinggalkan shadow okey so tu adalah shadow shadow ni maksudnya dia pernah ca, apa cecah di sini tetapi bila candle ni habis ditinggalkan Shadow. Okay. So, macam mana Pegarkan uh, candlestick ni Pegarkan candlestick ni ni adalah Berdasarkan Time frame. Okay So, time frame ni apa? Time frame ni kita Ada M1, M5, M15 M30, H1, H4 D1, W1, MN Okay. So, M Untuk minute, H untuk hour D untuk daily, W untuk weekly Dan MN untuk Monthly. Okay. So, untuk Semua ni adalah represent untuk semua pergerakan candlestick. So kalau minit 1 ni, M1 ni, semua candlestick akan bergerak selama 1 minit. So macam hari ni saya tak dapat nak bagi contoh sebab market tak bergerak. So untuk 5 minit pula semua candlestick ni setiap candle ni, setiap candle yang ni akan bergerak selama lima minit. Okey, kalau satu jam, satu jam lah dia. Kalau daily, dua puluh empat jam. Kalau weekly, tujuh hari. <coughs> kalau monthly, selama tiga puluh ataupun tiga puluh satu hari. Okey, so sebab tu bila dia bergerak, badan dia akan bergerak dulu. Bila dia turun balik, dia akan tinggalkan shadow. Okey, so contohnya kalau satu minit, selepas habis satu minit, akan keluar candle yang baru. Akan keluar candle yang baru. Kalau satu jam, habis je satu jam, dia akan keluar candle yang baru. Okay, based on pergerakan candlestick tersebut. Okay, setakat ni you guys clear tak tentang candlestick dan time frame? Kalau ada soalan, jangan malu untuk bertanya guys. Kalau tak, saya tak tahu apa yang you guys tak faham. Kita kat sini nak belajar, so kena tanya. Clear eh? Okay, Alhamdulillah. So, okay. Lanjut. Okay, bagus guys. Okay. So, tu adalah untuk candlestick dan uh, apa uh, time frame okey no asyik nak tanya boleh sila tanya sila tanya shadow tu ha ha kenapa dengan shadow ya kalau bullish maksud okey saya akan tunjuk ni eh Okay, nampak tak? Saya punya chart? Okay, so kita tahu hijau ni bullish, merah adalah bearish. Betul tak? So, bila harga ni bergerak, contohnya saya buka sekarang ni, uh, time frame daily. Okay, kita tengok kat sini, daily. So, dia akan bergerak, semua setiap candle ni akan bergerak 24 jam. Okay, so satu candle ni akan bergerak 24 jam. Dari pagi sampai lah ke malam. Okay, bila dia bergerak, dia akan ada body dia. Ni adalah body dia. Okay, body dia berwarna hijau ni. Kita tengok candle yang ni eh. So, kita tengok candle yang ni eh guys. Kita tengok candle yang ni. Okay. So, bila kita tengok candle yang ni, kita tahu, okay, ni adalah candle tengah nak menaik. Betul tak? So, bila candle ni bergerak, dia akan tinggalkan shadow bila badan dia bergerak. Okay. So, bila dia bergerak, dia akan tinggalkan shadow. Dia compression. Macam saya letak air di dalam botol, kalau penuh, kalau saya minum air tu, air tu pernah cecah di atas botol tu. Betul tak? So sama juga dengan candlestick. Dia compress, dia bergerak compression. Okay. So bila dia bergerak, kita akan tengok. Okay. So untuk satu candle ni dia akan menaik untuk daily. So bila kita tengok kat daily dia menaik, kita kena bezakan dengan time frame-time frame yang lain juga untuk kita entry, untuk cari confirmation. So tu you guys jangan risau lagi. Untuk confirmation semua jangan risau lagi sebab kita baru nak mula untuk kenal candlestick. So untuk harga tertinggi ke harga terbawah ke kita akan tengok dia punya chart tersebut. Okay. So kita tengok chart. So harga terendah waktu ini adalah di sini. Nampak tak? Di kawasan ni paling baru. Terendah. Okay. Kalau sebelum ni kita tahu di bawah ni paling bawah. Okay. Ni kita tengok 2020 March. 20 March. Okay. So kita tengok ni adalah harga terendah sekarang ni. So untuk bila harga tertinggi untuk sekarang ni paling tinggi pun dekat sini pada Mei 2021. Okey. So kita tengok pergerakan arah candlestick ni memang dia tengah menurun untuk GBP USD. Betul tak? So kita kena tengok juga pergerakan arah candlestick juga. Kita tak boleh nak Based on paling tinggi ataupun paling rendah juga at the same time. Okey. So bila kita tengok kat sini okey, sekarang ni harga tengah stop. Harga tengah stop dengan candle bearish. Betul tak? So maksudnya dia sudah menaik, adakah waktu untuk turun? Yes. Okay. So bila bila apa-apa harga yang menaik dia akan turun balik apa-apa harga yang turun dengan mendadak dia akan naik balik okey dia akan buat pullback tu adalah nama dia pullback so ni akan nama dia pullback dia turun so dia naik balik so ni adalah pullback dia buat pullback okey dia buat pullback dia buat tarik balik ke belakang okey so tu adalah pullback okey so bila kita tengok candlestick ni kita kena tahu shadow tu kat mana, berapa panjang shadow tu semua tu. So tak ada masalah tu kita akan belajar kejap lagi. Okay. So tu adalah untuk candlestick, shadow semua. Tu adalah pergerakan candlestick tersebut. So badan dia yang berwarna lah. Kalau shadow line sahaja. Okay. Okay kita sambung dengan topik lagi. Topik nombor enam pula which is jenis order. So untuk jenis order Okey kita ada dua jenis order which is kita ada buy dan sell Okey so kita buy harga naik kita profit Kalau kita buy harga turun kita loss Kata, kalau kita sell harga tu, turun kita profit okay. Bila kita sell harga naik kita loss Okey bila kita nak buy Kita akan kena wajib buy sebelum dia naik Which is di sini lah Okey harga naik kita akan dapat profit tersebut Okey kenapa dalam forex trading ni kita boleh dapatkan uh, Apa profit di dua-dua belah. Disebabkan kita ada pair. Kita ada pasangan. Okay. Contoh untuk pair ni. Kita ada GBP. USD. Okay. Kita ada GBP USD. So untuk GBP. Adalah home. Betul tak ni home. Ni adalah way. Betul tak? USD adalah way. So bila kita nak buy. Adalah kita punya target untuk GBP strong. Kalau kita sell, kita target untuk USD untuk strong ataupun kuat. Okay. So, bila sekarang ni, apa yang kita boleh nampak? Adakah USD akan strong? So, kalau kita boleh nak target untuk USD strong, kita boleh sell untuk target ke sampai sini. Okay. Macam macam tu saja. So basically kita, kita tak boleh nak dapatkan nama buy buy sebab tu. Sebab dia kena buy and sell lah. Kalau kita nama buy buy kita dah confuse betul tak so berbanding daripada bursa saham dengan stock market harga naik baru kita profit turun tak ada sebab dia tidak ada pasangan dia tak ada lawan mana-mana pasangan dia tak ada lawan contohnya uh, bursa uh, Nestle lawan dengan Maybank tak ada betul tak uh, so dia tak ada dia tak ada lawan so sebab tu stock market ni dia satu hala saja uh, so bila satu halanya kita kena target untuk harga menaiklah kalau dalam forex trading kita kena tahu dua-dua mana satu yang akan kuat Okay, kita kena baca news, kita kena tahu, analisis. So, bila dah tahu semua tu, kita dengan senang kita tahu, okay, ni ada ada masa uh, masa yang sesuai untuk kita buy. So, bila kita nak buy adalah home untuk kuat. Okay, so setakat ni you guys faham tak tentang jenis order? So, sebelum saya continue ke next topic. Faham guys? Okay, so saya akan anggap you guys faham lah. Okay. So, untuk pengiraan pips. Okay, so siapa kat sini pernah dengar pips, pips, pips ni ataupun point. Ah, uh, So, pengiraan pips ni adalah untuk kita tahu berapa banyak harga tu dah pergi. Berapa banyak kita dah buy, berapa banyak kita dah sell, berapa banyak kita dah loss, berapa banyak dah floating. Okay, so floating tu adalah maksudnya Uh, bila kita entry akan ada negatif tersebut lah. So bila kita entry kita tak jarang berlakunya sharp entry terus positif. Okay. Untuk forex trading wajib ada floating tetapi bila ada floating ni maksudnya kita kena tahu berapa banyak dia nak float which is negative float lah. Okay kita tak kita, kita kena tahu berapa banyak kita mampu untuk tampung. Kita tak boleh nak apa main bedal je semua benda. Okay. So, apa ni, boleh guna sound, boleh boleh tak ada masalah Kalau tak malu uh, unmute je untuk tanya soalan, boleh boleh Jangan malu-malu, okay, unmute je you guys punya mic Untuk uh, tanya soalan lah, okay, kalau you guys uh, Apa rasa type ni lambat, memang type lambat sikit lah Okay. So untuk pengalaman pips kita ada, kita tahu okay, 10 points bersamaan dengan 1 pips. 100 points bersamaan dengan 10 pips. Dia buang 1 kosong je kat belakang. Okay. So 1000 bersamaan dengan 100. 10,000 bersamaan dengan 1000. Okay. So ni adalah harga semasa lah pergerakan harga. Okay. So kita tengok dekat sebelah ni. Ni adalah harga. Okay, so bila dia bergerak, kita tahu, okay, dia daripada sini ke sini, berapa banyak dia bergerak. So takkan kita nak kira manually, betul tak? So some of us, kita sebenarnya kita, matematik kita terus laju, betul tak? Macam saya pun matematik tak adalah laju mana. Kita pun guna apa yang kita boleh guna. Kita dah ada dah tools, tools tu tool untuk guna untuk pengiraan pips dengan mudah. Okay, so bila pengiraan pips ni kita tengok 1.26846. So kita tengok nombor 6 saja. So bila kita nombor 6 ni adalah point eh. So, 6 point ni dia akan bersama bila nak tukar pips Dia akan tolak 1 kosong which is dia akan lagi kecil Which is 0.6 pips Okay, so kalau 4, 6 Kita tengok 4 dengan 6 sahaja So, 46 So, kita akan buang 6 dia akan menjadi 4 pips sahaja Okay, so sekarang ni kita akan fokus dekat 846 So, bila 846 kita terkena tolak apa? Nombor 6 So, dia akan menjadi 84 So, kita akan kenakan menjadi 80 pips So, bila 6846 6846 so kita akan tolak satu je nombor okey dia akan menjadi 684 akan menjadi 600 pips Okay so lepas ni kita ada 26,831 So bila kita tolak 1 dia akan menjadi 2,683 So kita akan genapkan menjadi 2,000 pips sahaja Tapi kalau you guys nak gunakan 2,600 pips pun boleh tak ada masalah Okay so untuk lagi satu last kali 126,831 Kita tolak 1 dia akan menjadi berapa? 12,683 So kita genapkan menjadi 10,000 pips So untuk ni kita boleh jadikan 12,000 pips juga at the same time. Okay, tak perlu 10000 pun tak ada masalah. Tetapi untuk genapkan lebih mudah. Kita akan menjadi 10000 pips. Okay, so bila kita tengok dekat sini. Untuk GBP, JPY. Eh, GBP, USD. Sorry. Okay, so kita tengok. Pergerakan arah candlestick daripada sini ke sini. Okay, so daripada sini ke sini. Okay, sampai hujung. Okay, bila harga ke situ, kita tengok kat mana kita nak kira. So, kita ambil pembaris ni, kita ambil daripada body dia, kita tarik sampai ke body lagi sekali, kita tengok. Okay, so ni adalah 200 point. Okay, so dia akan bersamaan dengan 20 pip sahaja kita tengok. Nampak tak? Kos 20, 205 so akan menjadi 205 point. So dia akan menjadi 20 pip sahaja. Okey, pergerakan daripada sini ke sini bersamaan dengan 20 pips. Kalau kita tengok gol. Okey, kita buka gol. Gol dia punya pips dia lebih besarlah pergerakan dia, okey. So untuk yang ni kita tengok. Okey, daripada sini ke sini kita tengok berapa? 3000 point. So dia akan bersamaan dengan 300 pips. Okey, clear tak guys? So, untuk pergerakan nampak je kecil tetapi dia punya pergerakan dah bersamaan dengan 300 pips. Okay guys. So, untuk pips ni kita tengok pada point ni lah. Okay, so dia bersamaan 3833 tolak 3 akan menjadi berapa? 383. So, senang nak gunakan 300 pips je. Okay. Clear tak guys untuk pips ni? Kalau soalan jangan malu-malu untuk bertanya, kita saya boleh ulang balik. Jangan malu-malu. Okay, clear tak guys? Setakat ni untuk pips. Lepas ni kalau you guys uh, apa uh, entry semua, saya boleh tanya dah. Berapa pips you guys profit, berapa pips loss semua. So you guys boleh jawab dah. Betul tak? Okay. Okay. So, pergerakan arah market pula. Okey guys. So untuk pergerakan arah market kita ada tiga jenis tapi dalam ni kita ada dua lah. Okey kita ada uptrend dan downtrend. So yang ketiga adalah sideway. Okay, excuse me. Okey so untuk uptrend kita tahu dia adalah menaik. Untuk downtrend dia menurun. So kalau sideway dia ke tepi. So untuk uptrend kita tahu okey bila uptrend ni apa yang kita kena tengok adalah kita kena tengok H H sebagai higher high, H L sebagai higher low. So H H sebagai higher high dan higher low. So bila kita ada uptrend, kita akan fokus untuk position buy sahaja. Jangan fokus dekat sell. Okay, sebab dia menaik. Kenapa kita nak fokus dekat sell? Betul tak? So kita nak fokus dekat buy sahaja. Position entry kita untuk buy sahaja. So adakah Uh, kita nak buy dekat HH higher high ataupun higher low lebih cantik untuk kita buy. Siapa boleh tolong jawab untuk saya guys? Siapa boleh tolong saya untuk jawab bila masa sesuai untuk kita buy? Adakah di HL ataupun HH? So macam Cik Nadia bagi tahu HL. Yes, memang tepat sekali di HL. Sebab apa? Kalau kita buka buy di HH bila harga tu turun kita akan floating okey bila floating kalau you guys tak jaga money management tak tahu calculation floating semua you guys akan mentally tak prepare untuk apa yang terjadi pada floating you guys akan emosi bila emosi kita close kita punya position lepas tu tiba-tiba kita dah close harga tu naik lagilah kita koyak kita lagilah emosi untuk kita revenge the market lagi lepas tu lah kita sell lagi kita buy lagi banyak kali so time tu dah dah salah dah Okay, so bila kita nak cari untuk pi kita kena sabar untuk mencari HL which is higher low. Bila kita entry dia akan floating sedikit sahaja lepas tu terus menaik untuk dapatkan profit tersebut ke HH yang baru. So bila dah sampai HH yang baru, you guys boleh close the order. Dah dapat profit berapa pips yang you guys dapat. Contohnya 30 pips. Kalau you guys entry dekat GU ke apa, dah dapat dalam berapa? 5 USD ke 10 USD. Kalau you guys buka dalam 1 sen ke 5 sen. Okay. So untuk downtrend pula kita tahu okey dia menurun apa position yang kita kena fokus adalah sell okey bila kita fokus dekat sell kita ada lower high dan lower low di manakah yang waktu sesuai untuk kita entry adakah di LH adakah di LL which is lower low ke ataupun lower high mana yang paling sesuai untuk kita sell mana satu LH yes betul dia terbalik je guys so bila kita sell di LH sama je kalau kita sell di LL dia akan floating betul tak bila floating dia akan kacau emosi you guys kalau you guys tahu floating dia berapa banyak dia tak akan kacau pun you guys akan mentally prepare tapi kita nak cantik lagi kita tunggu bila dia buka LH Okay, di bila dia turun kita dah dapat dah profit tersebut. Okay, so untuk sideways pula dia ke tepi. Bila dia ke tepi kita kena ada teknik lah untuk kita baca di mana dia punya stop buy dia tersebut. Okay, so macam goal ni adalah goal kita tengok. So dalam goal ni dia dia ke tepi betul tak? Ni adalah dia punya sideways. Even though dia ada pecah-pecah di sini tapi ni dia kategori sideways juga. Dia akan ke tepi. Okay, so dia main ke sini ke sini ke sini balik, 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 balik. Okay, so senang je. Betul tak? Bila kita dah tahu dia punya key moment dia dekat uh, dekat mana dia nak stop, dekat mana dia nak singgah semua, you guys dah tahu dah dekat mana you guys nak buy, dekat mana nak sell. Okay, so tu saja untuk pergerakan arah market. Okay. Okey. So kita akan continue ke jenis-jenis uh, trader eh. Sebab yang lain ni you guys tak boleh lagi sebab tu adalah intermediate sikit. So untuk jenis-jenis trader, so kita ada scalper. So scalper ni you guys kena tahu eh you guys jenis-jenis apa untuk trading. So ada orang scalper ataupun scalping. Scalping ni dia akan fokus uh, more dekat dia akan monitor Uh, apa dalam 2 ke 3 4 jam untuk monitor je cat tersebut untuk dapatkan profit tersebut. Asal biru je dia cabut. Asal biru je dia close. Asal biru je dia close. Dia dapat dalam 10 pips, 15 pips, 5 pips pun dia ambil je. Okay. So dia akan lebih penat lah untuk scalping ni. Dia akan klik, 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 open, close, open, close, open, close, open, close. So akan menjadi lebih penat. Okay. So bila, bila, bila scalper ni Memang you guys akan penat punya kalau you guys bekerja apa working hours ke shift ke kalau scarping ni dia akan drainkan energy kita sebab apa sebab kita kena monitor sejam tu sejam lah kita kena monitor okey okey soalan pergerakan arah market nak rujuk time frame berapa. Okey. So untuk pergerakan arah market nak rujuk time frame berapa lebih besar kita punya time frame lebih bagus. So tak apa kejap lagi saya akan terangkan yang tu eh guys. Okey. So, saya akan tunjuk macam mana kita nak buat analisis juga. Okey. Okey. So tu adalah untuk scalping. So intraday trader pula intraday ni adalah dia berdasarkan uh, sebelum 24 jam lah contohnya pagi dia entry malam dia close so macam saya saya more to intraday lebih relax saya siapkan setiap pagi saya buat saya punya apa analisis saya tengok dekat mana boleh entry pukul berapa boleh entry lepas tu lagi 2, 3, 2 jam saya akan check balik dah sampai ke dekat setup saya kalau tak sampai lagi lagi sejam kita tengok lagi 2 jam kita tengok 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 dekat phone pun boleh tak ada masalah okey so bila bila kita dah sampai kita entry lepas tu kita set lah SLTP stop loss take profit semua kita set siap siap lepas tu kita tunggu sampai lah uh, dah malam kita tengok balik okey dah sampai mana kalau dah naik kita set apa modify balik kita punya order ke mana ni nak pergi semua kita nak target berapa pip semua macam tu saja okey lebih relax okey so untuk swing trader pula swing trader pun saya menggunakan swing trader dia akan melebihi 24 jam which is 2 ke 3 4 hari ataupun seminggu ataupun sebulan. Okay. So untuk swing trader ni dia akan siapkan contohnya a uh, pair, pair yang lambat bergerak lah which is macam minor pair. Minor pair banyak kebanyakan memang kena swing lah sebab dia bergerak lambat. Kalau juga nak scalping you guys akan dapat sedikit saja. So bila swing ni kita akan dapat target untuk reward kita sangat-sangat besarlah which is kita akan target dalam 50 USD, 100 USD untuk seminggu macam tu. Okay so untuk swing trader kita kena cari reward yang besar. Jangan main entry saja buy dan sell tu. Jangan main-main suka je. Okay, jangan suka hati buka je. Bila suka hati buka, you guys rasa uh, apa, you guys rasa macam uh, apa nak entry, you guys entry. Jangan macam tu. Okay. Okay, entry One. Suara sang sangkut. Guys, suara saya sang sangkut lagi ke guys? Hello, hello. Test, test, test. One, two, three. Saya takut internet je tu. One, two, three. Test, test. Saya, so, uh, okay tu. Asli internet, internet. Tu. Okay, kita sambung. So untuk swing ni dia akan lebih lebih relax juga sebab you guys akan buka, apa akan siapkan uh, analisis awal-awal lah which is setiap minggu awal minggu you guys siapkan analisis lepas tu dalam hari Rabu ke you guys dah buka uh, entry tersebut dah sampai setup kita buka so lepas tu hari Jumaat kita close ah ha, tu adalah swing trader lah Okay itu adalah swing trader. Okay. So, untuk position trader pula, apakah itu position trader dia akan lebih lama ada sampai 3 bulan, 4 bulan, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun dia akan long term trader. So usually untuk position trader ni dia kena ada capital at least 5,000 USD dalam account lah. Okay, so sebab position trader dia punya floating dia sangat-sangat besar. Okay, so bila floating sangat besar sebab dia target untuk lagi besar reward tersebut, profit dia sangat-sangat besar untuk dia target. Okay, dia akan target at least berapa? 3,000 pips, 4,000 pips, 5,000 pips macam tu. Okay, so dia akan target big reward kat situ. So kalau you guys ada modal yang uh, apa less than 5k USD untuk position trader ni you guys kena cari betul-betul setup yang tak ada floating besar pun Okay, cari bila lubuk dia dekat bawah Contoh nak buy, kita cari dia punya lubuk dekat bawah Baru kita entry buy, lepas tu kita tunggulah setahun Tengok macam mana Okay, so Untuk momentum trader news pula So untuk momentum trader news ni sebab kita tahu dalam forex trading ni akan ada news betul tak news ni adalah benda penting untuk kita tengok betul tak so some news ada sangat-sangat big impact contohnya FOMC NFP non farm payroll punya news uh, apa lagi uh, Powell speaks kita ada CPI macam-macam yang terjadi pada US okey untuk US punya market news dia setiap hari eh so uh, untuk big impact uh, usually macam NFP setiap awal bulan Jumaat lah, okay. Jumaat pada awal bulan, okay. Bila ada macam contohnya NFP, you guys janganlah trading time tu, okay. Market akan bergerak dengan pantas dengan satu lima uh, minit ke sepuluh minit pun you guys dah boleh loss macam tu saja kalau you guys tak buat betul-betul, okay. You guys tak tahu apa yang terjadi pada news, you guys boleh loss macam tu saja, okay. Sebab dalam momentum news trader ni dia akan trade based on news sahaja. Bila ada news, dia akan trade. Bila tak ada news, dia relax. Dia akan buat kerja lain. Okey? Macam saya, saya pun ada buat juga untuk news trader. Okey? Kadang-kadang uh, bila ada news memang betul-betul big impact, saya akan entry. Okey? So, untuk news ni dia punya reward dia memang sangat-sangat pantas. You guys boleh dapat dalam berapa? Tiga ratus ke lima ratus ke seribu dalam masa tiga puluh minit ke dua jam sahaja. Tetapi bila dapat profit yang macam tu, loss you guys pun sama juga. Dalam 30 minit, 5 minit pun boleh dapat loss tersebut. Okay? So, setakat ni untuk permulaan trading Forex untuk ilmu pagi ni saya share untuk dalam buku ni. Clear ataupun tidak guys? Sebelum saya continue ke uh, analysis pula. Okay, kita ada soalan. Okay, so untuk news, uh, kita boleh tengok dekat investing.com. Usually saya tengok dekat investing.com. Okay, untuk kalender, uh, apa market kalender lah. Okay, ekonomi kalender. You guys nampak tak skrin saya ataupun terlalu kecil? Saya zoom sikit eh. Okay, investing. So kita akan pergi ke economic calendar ni. Sekejap, slow sikit lah investing ni sebab banyak X. Okay, so bila kita pergi economic calendar, kita kena ambil filter lah. Okay, kita akan ambil yang big impact saja. Kita klik filter. tunggu sebab website ni banyak sangat ad so dia a bit slow. So untuk soalan Cik Nasrul bukan awal bulan je. Setiap setiap hari ada news. Okay, yang big impact ada awal bulan, ada tengah bulan. Ah, uh, so kena tahulah which one yang big impact. Okay, macam FOMC, uh, NFP tu memang big impact. Macam Powell punya speak semua memang big impact. Okay, kita apply. Ambil yang tiga star eh. So kita tengok kita tukar time kepada Singapura lah which is sama dengan time kita. Okay kita tengok next week. Apa yang terjadi pada next week. Eh? So untuk next week kita tengok hari Isnin adalah masih holiday. Okay. Uh, GBP holiday, Aussie holiday, uh, apa US market buka pada selasa. Okay. So uh, untuk New Zealand semua pun GBP pun masih holiday. Okay. US market buka di hari selasa. Okay. So, bila bila kita tahu, okay. So, Wednesday akan start kita punya USD punya apa uh, news lah which is kita ada consumer confidence, kita ada pending home sales, kita ada crude oil, kita ada initial jobless claim. So, untuk Friday pun ada cuti lagi lah which is New Year. Okay. So, untuk minggu depan saya takkan cadangkan you guys untuk trading lah. Okay, kalau you guys nak uh, apa try kat demo, boleh tak ada masalah. Tapi you guys kalau dah ada account real semua, Okay, hari lalu kita akan mula pada tahun depan pula. Okay, sebab akhir tahun bila cuti ni kalau tiba-tiba ada impact dekat market, contohnya apa-apa uh, terjadi pada market USD time cuti habis. Uh, dia akan tukar arah pula tiba-tiba. You guys tak nak buat apa, tak nak close. Betul tak? Sebab market cuti. Okay. So, bila macam ni, you guys uh, apa tengok, okay, ni adalah kita punya market untuk minggu depan. So, kita tengok boleh lagi tak untuk. Kita tengok pada kalender. Kita tengok pada Januari eh. Tengok pada 3 Januari. Sorry. Okay. Okay. So start pada 3 Januari kita tengok. Okay. So USD dah start on Monday. Kita ada PMI. So PMI ni one of the manufacturing jugalah. So kita tahu pukul 11 malam kita boleh standby kalau nak tahu. Pergerakan USD untuk pelajar Market punya news Okay So Lepas tu kita tengok Hari Jumaat Untuk Jumaat pertama Untuk Januari Which is kita tahu Okay Non-farm payrolls Unemployment rate So ni adalah Big impact Untuk USD Untuk non-farm payrolls Sebab ni adalah Gaji-gaji uh, Untuk Pekerja-pekerja uh, dekat US lah Which is selain daripada Petani Farmers lah Okay. So kita tengok dekat uh, apa previous dia adalah 210K. So fokus dia 425. So maksudnya kalau dia menaik, lagi banyak payroll dia keluarkan, lagi baguslah. Maksudnya lah, ramai yang bekerja. Okay. Bila ramai yang bekerja dekat country tersebut, dekat negara tersebut, lagi uh, bagus ekonomi tersebut. Betul tak? Sebab semua dapat duit. So bila semua dapat gaji, semua akan spend. Akan shopping, akan beli makanan. Semua akan uh, apa, apa pergi dekat inflasi. Betul tak? Bila pergi dekat bayar-bayar uh, semua tu, contoh kita bayar credit card, kita bayar rumah. So semua tu akan bantu ekonomi negara juga. Sebab apa? Sebab kita akan beli semua barang-barang tersebut. Okay? So contohnya kalau dia keluar 210 dengan 423 ni banyak perbezaan dia betul tak? So bila ada banyak perbezaan ni impact dia sangat-sangat besar lah. Okay? So at the same time kita kena baca. Uh, apa yang terjadi pada USD. So you, bila kita nak tahu mana kita nak baca untuk apa yang terjadi pada USD Untuk updated So usually saya akan pergi dekat FX Street So dekat sini akan ada uh, Apa uh, Apa dia akan cerita Apa yang terjadi pada US Apa terjadi pada GBP So semua kita boleh tengok lah So macam hari ni banyak Kebanyakan tengah Christmas lah So sekarang ni kita boleh tengok Apa yang terjadi pada Euro USD 20, 2022 punya forecast So dia kita boleh klik untuk kita baca Okay So uh, Untuk news memang setiap hari akan ada news. So you guys jangan takutlah untuk news. Tetapi kalau macam NFP semua, kalau you guys tak biasa, jangan entry. Sebab NFP dalam pukul 9.30. So kalau FOMC dalam pukul 2 pagi. Eh? Yeah. 2 pagi waktu kita. Okay. So untuk Encik Abdullah Arif okay, saya salah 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 entry macam mana nak mengelakkan dari berlaku. Okey, kalau salah entry kita apa yang kita kena perlu tahu? Kita kena tahu macam mana nak buat analisis lah. Okey, sebab kita usually kalau salah entry je maksudnya you tak tahu lagi macam mana nak cari waktu sesuai untuk entry setup yang sesuai untuk kita entry. Okey. So bila kita nak buka chart tersebut so time frame adalah main peranan yang sangat besar so bila kita nak tengok time frame yang uh, apa time frame yang okey untuk kita buka dulu adalah kita boleh buka monthly ataupun weekly ataupun daily dululah Okay, which is the bigger your time frame is, the bigger picture you akan nampak. Okay, so macam saya untuk goal, saya akan tengok pada daily saja dulu. Okay, so contoh saya akan uh, tunjuk pair yang lain lah. Tak nak lah tunjuk goal saja kan. Okay, kita tengok U USD lah. Okay. Okay, so untuk daily. So, kita tengok monthly eh. So untuk monthly apa yang dia tengah buat sekarang ni? So apa yang dia tengah buat dia tengah buat penurunan. So kita tengok kat sini. Okay. Daripada sini ke sini dia turun. Okay. So sekarang ni monthly memang tengah turun untuk tahun ni. Okay. Euro USD tengah turun untuk tahun ni lah. Which is masih bearish. Okay. So untuk kita tengok, okay. Untuk long term kita dah tahu dia masih bearish. Betul tak? So kita tengok weekly pula. Kat weekly dia di satu kawasan lah untuk air tahun ni. So ada potential untuk next year akan menaik lah selepas ni. Sebab apa? Sebab apa yang paling penting untuk kita tahu bila kita buat, uh, tengok analisis, apa nak buat analisis, kita kena tahu support and resistance. Betul tak? Kita kena wajib tahu support and resistance. Okay. So support and resistance, apakah itu support and resistance? So support and resistance ni adalah benda mudah kita akan cakap adalah kita punya ceiling dan lantai kita lah. Okay. So bila kita ada ceiling dan lantai ataupun floor kita, floor adalah support lah. Okay. Floor adalah support kita. So which is here. Ni adalah support. Okay. Oh, kita tukar color lah. Sama pula color dia. Okay. So ni adalah floor kita. Okay. So ni adalah kita punya ceiling. So kita akan berada di sini. Betul tak? Kita akan berada di sini. Okay. Ni kita. Okay. Ni adalah resistance kita. Ni adalah support kita. Okay. So ni adalah resistance. Ni adalah support. Okay. Kita punya floor adalah support kita. Ini adalah resistance kita. Kita ni akan sebagai harga semasa. Bila kita sebagai harga semasa, kita tak akan stay dekat satu kawasan saja, Betul tak? Kita akan naik, kita akan turun. So, bila harga semasa di antara support dan resistance ni, dia akan cari each other which is dia akan pergi ke resistance, dia akan pergi ke support. Dia akan pergi ke resistance, dia akan pergi ke support. Dia akan, support. Dia akan cari kawan dia. Okay? So bila dia pergi support atau apa resistance, dia akan cuba untuk break through. Dia akan cuba untuk pecahkan resistance tersebut. Okay. So contoh dia dah pergi ke sini. Dia akan cuba untuk pecahkan. Kalau dia fail, kita dah tahu. Okay. Bila kita tahu dia akan fail. Okay. Masa sesuai untuk kita sell lah. Sebab apa? Bila dia fail, dia akan turun ke support pula. Okay. Kita akan dapat harga dari sini ke sini. Okay. So dia akan continue macam tu sahaja. Okay. Mudah saja. Betul tak? So, bila macam tu, bila harga boleh uh, apa, uh, apa, sampai dekat sini dia test untuk pecahkan. Contoh dia dapat pecahkan. So, bila dapat pecahkan, harga ke atas. So, resistance ni automatically akan menjadi resistance become support. Okay. Dia akan menjadi resistance become support. Dia pernah menjadi dua-dua. Dia pernah jadi resistance. Dia pernah jadi support. So, kita akan panggil dia RPS. Okay. So, bila dia naik, dia akan ada resistance yang lain juga. Okay. Macam mana nak tahu nak fail. Okay. Tak ada masalah. Kejap lagi saya akan tunjuk bila dah uh, apa tunjuk dalam chat lah. Sebab ni masih kita okay, tunjuk macam mana pergerakan dulu. Eh. So, bila harga tu masuk balik, so dia akan menjadi resistance balik. Kita akan ada support. Okay. So, contoh dia pecah ke support pula. So, support ni akan menjadi support become a Resistance SBR. Okey mudah saja betul tak? So bawah ni akan ada support lagi. Okay. So macam tu saja. Faham tak guys? Untuk support and resistance. Okay. Good question uh, MDS. Okay. Kejap tu sebentar ya. Okay. So bila kita ada support and resistance, kita kena mencari berbentuk macam ni lah. V dan A. Okay. So V dan A ni akan represent kita punya support dan resistance lah. So which is ni ada kita punya resistance, ni akan kita punya support kita. Okay. So bila kita dah ada semua tu, macam mana kita nak kenakan dengan candlestick kita So, which is, okay, macam saya, usually saya akan pergi ke daily Untuk kita, and, apa, marking Tapi tak apa, sebab kita dah tengok monthly So, kita tengok monthly, kita dah nampak dah Okay, ni adalah, uh, apa kita dah nampak dah Harga market sekarang ni, dia tengah menurun untuk tahun ni, betul tak? So, bila kita tengok kat sini, apa yang kita kena cari adalah support and resistance dulu. So, support and resistance ni benda yang paling mudah untuk you guys baca pergerakan arah market lah. Okay, so bila kita tahu, okay, di manakah resistance yang terdekat dengan harga semasa. So, bila resistance terdekat, kita tengok, okay, di kawasan sini, nampak? Di sini, nampak? Ni adalah bentuk V. V terbalik, which is A lah. Kita tengok line. Nampak? Ni. Okay, ni adalah resistance kita. Kita nampak. Okay. Okey. So selepas tu kita tengok belakang juga. Jangan tengok di satu kawasan saja. Kita tengok apa yang terjadi pada belakang. Okey di sini. So di sini apa yang terjadi? Di sini ada support which is dia menjadi apa? Support menjadi okay, resistance. So dia benda yang sama. Okey, dia touch dah satu, dua. So dia ada dua ni maksudnya kita dah valid dah. Okey, so bila ni adalah monthly, betul tak? So ini adalah based on monthly. So kita tengok. Okey, kita Delete dulu, kita tengok kat weekly pula Okay, tengok kat weekly Tengok harga sekarang ni, apa yang dia tengah buat Okay, sekarang ni apa yang ada di weekly So, sekarang ni kita tengok, okay Ada banyak resistance di sini, which is Kita tengok, kita tanda eh, kita ambil satu line Okay, so kita tengok Okay, satu, dua, tiga dua, More than three dah, bagus dah Kita dah, valid dah kita punya resistance Okay, so kita tengok, okay ni adalah Resistance yang boleh dipercayai Okay, boleh Digunakan untuk kita punya marking kita. Okay, so kita tengok belakang lagi. Kita jangan tengok di depan sahaja. Kita tengok apa yang terjadi pada belakang. Okay, tengok. Kalau boleh tengok history dia. Apa yang terjadi, apa. Kenapa dia ada resistance kat situ. Apa yang terjadi. So, kita tengok ni ada support. The resistance bukan support. Maksudnya, kita dah ada resistance yang menjadi dua dua benda lah. Which is, ni pun resistance. So, ni shadow saja touch. Okay. So, bila kita tengok kat sini. Kita tengok kat harga sini. Okay. Tengok kat sini. Eh. Okay. So kita tengok kat sini. Dia ada resistance dah. Okay. Bila harga sekarang ni kita tengok. Okay. Kita nak cari support pula. Di manakah support? Okay. Support ada di mana? So kita tengok. Ni harga semasa. So di manakah ada support? So kita tengok. Dia berbentuk V ke ataupun A ke yang di bawah dengan harga semasa which is kita boleh ambil di sini ataupun di sini kalau nak bawah lagi Okey, so ni kita bawah lagi kita dah tahu. Okey, ni bawah lagi ataupun naik, -naik sikit pun boleh di sini. Okey, kita boleh marking. Okay, kita ambil ni terus lah kotak eh, petak. Okay, so ni adalah support kita. Okey, ni adalah support kita. So kita tengok, kita tarik lagi apa yang terjadi. Ada, ada tak yang touch lagi? So ni almost. Okey, so ni adalah support yang paling bawah untuk kita sekarang ni. Untuk weekly. Okey, so kita tengok kat sini. Okay, harga sekarang ni tengah main ke di arah mana? dari sini ke sini, sini ke sini. Betul tak? So bila harga macam tu kita tahu okay so ni adalah resistance, key resistance kita dan ni key support kita. Okay so dalam ni akan ada support dan resistance juga. So macam mana kita nak cari support and resistance di dalam ni? Kita tengok di daily pula. Okay kita tengok di daily pula. Okay kita tengok di daily. Apa yang terjadi pada daily? Okay tengok pada harga semasa. Sekarang ni di sini, di dalam antara weekly punya resistance dan Monthly punya resistance, okay. So kita tengok di daily apa yang terjadi pada harga semasa sekarang ni. Harga semasa sekarang ni baru buat breakout, so ni adalah breakout, okay. Ni adalah breakout, okay. So bila breakout dia akan ada retest, okay. Wajib ada retest, tetapi di sini ada resistance untuk weekly, faham tak? So you guys boleh gunakan mana yang you guys nak pilih. Okay, so bila you guys nak pilih Daily punya ataupun weekly You guys boleh pilih So you guys tahu, okay Kalau dia pecah kita punya uh, Daily punya, dia akan pergi ke weekly tu je So you guys boleh target dua Sini Ataupun sini Okay, so ada dua sekarang ni Okay, weekly dan daily So bila ada breakout Macam Encik MDS bagi tahu uh, Macam mana nak kenal pasti rejection So bila ada breakout Dia akan ada retest Okay, dia akan naik balik kita tengok, tengok tak? Nampak tak? Breakout dia retest. First retest, kedua retest adalah waktu sesuai untuk kita buat entry tersebut. Okay? First retest, 90% akan reject. Uh, second retest akan ada dalam 70% untuk reject. So kali ketiga, kali keempat, kali kelima kita monitor je dulu. So even though kali pertama pun kita kena monitor. So kali kedua pun kita kena monitor actually. Tapi kita tahu dia memang akan reject punya. Sebab tu adalah SOP selepas breakout. Okey, selepas so, ada breakout, ni adalah breakout dia. Dia pecah dia, kita punya uh, support ataupun resistance kita ni. So, bila dia breakout, dia akan tengok dia akan retest di sini. So, ni semua shadow je yang sampai. Ni belum sampai lagi. Okey. So, sekarang ni apa yang kita nampak? Ni adalah support kita. Support kita. Okey, ni adalah support kita. Okey, ni kawasan support kita. Okey. So bila ada support dengan resistance, harga akan main di sini je dulu. Sampailah boleh break lagi sekali. So lagi banyak dia test, lagi banyak dia test resistance ataupun support, lagi lemahlah resistance tu ataupun support tu. More than 5 times, more than 10 times. Ah, ha, Lagi lemah, lagi lemah. So you guys boleh tunggu untuk breakout, untuk entry, buy ataupun sell. Breakout support, kita boleh sell. Breakout Uh, apa uh, resistance kita boleh buy tetapi bila breakout harga wajib okey contoh dia breakout resistance kita eh okey contoh harga breakout contoh ke sini oh so, contoh dari sini dia naik okey dia test dulu lepas tu dia breakout dia naik dia wajib untuk turun balik okey so tunggu kat sini balik untuk kita buy balik okey kita nak buy di sini di sini. Kita kena buy di sini. Oh, sorry. Kita kena buy di kawasan ni. Dia akan retest balik sebelum dia naik ke atas lagi. Macam ni, dia harga akan buat macam ni. Okey, harga akan buat macam ni. Okey, bila dia naik ke resistance, kalau dia ada breakout, dia akan patah balik dulu ke breakout tersebut, kawasan breakout tersebut untuk retest. Lepas tu akan ada rejection. Bila rejection, buy. Boom naik dia akan naik sampai sini saya target kalau dia boleh uh, naik okey saya akan target dia akan sampai ke kawasan ni sebab ni adalah breakout untuk daily lagi satu okey ni adalah resistance kita macam mana kita nak tahu dia buy atau sell so bila dia nak sebelum nak naik kita target untuk naik kita akan target untuk buy lah kalau kita turun kita target untuk sell okey so bila kita dah, dah tahu dah naik kita jangan fokus untuk sell kita fokus untuk buy je Okay, kita tahu, okay, harga kita tak sempat untuk ambil ni, kita tunggu breakout. So, bila kita tunggu breakout, okay, bagi dia test untuk weekly punya dulu. So, usually bila dia test weekly, dia akan turun balik. Bila dia turun balik, okay, dah monitor kawasan ni. Monitor kita punya resistance. Ah, uh, is it time untuk kita buy? Bila dah ada rejection dekat H4, H1, M30, M15, dah more than 3 confirmation untuk rejection, kita entry terus buy. Kalau tak ada confirmation, jangan entry. Okay, kalau contoh M15 saja ada confirmation, jangan M3. Kita at least kena ada tiga. M15, M30, H1. Okay, even though kita tengok kat daily, kita kena bandingkan juga dengan H4, H1, M30, apa yang terjadi di kawasan ni. Sebab usually bila kita tengok kat daily, baru satu candle. Tetapi kita tengok dekat H4, H1, M30, more than five candles, more than ten candles dah ada kat situ. Kita tengok kawasan tu macam mana pergerakan arah tersebut. Okay, so contoh kita tengok kat sini. Okay, tengok kat sini retest tersebut eh tengok eh ni pada 18 November 2021 8 18 eh kita tengok kat 1 hour 18 November kita cari 18 November eh okey okey account here eh tengok 18 November dia buat macam mana untuk Ishwan nampak dia naik, boom, terus turun. Okay, so bila ada H1 macam ni, ada rejection macam ni, kita boleh salah tapi at the same time, kita tunggu bagi dia naik puas-puas dulu. Sampai dia punya candle, kita tengok candle dia, apa yang dia buat candle ni. Candle ni tak ada, tak ada bullish, tak ada ni dah, tak boleh nak naik dah. Sebab apa? Sebab ni, tengok badan dia, kecil je, dia buat doji. Okay, dia buat pergerakan yang kecil je. Dia tak ada arah nak ke naik dah. Okay, bila kita tunggu kat sini, kita tengok candle selepas tu pula. Okay, even though candle ni dah bearish, kita jangan sell lagi. Kita tunggu kali kedua, at least. Kali keempat. Okay, baru kita sell. Boom. Kalau floating pun, floating dia tak banyak. Kita tengok eh. Floating dia, kalau kita entry kat sini pun, floating dia dalam berapa? Dalam satu. Tak sampai satu pips pun. Okay. Satu point je. Okay. Kalau floating pun, kita akan target contoh. Target sampai kita punya resistance. So dalam contoh jap dari sini ke sini sampai resistance kita dalam 3. Okey, kita akan target at least 10, 15, 20 untuk floating. Kita tahu berapa banyak kita akan floating. Okey. Kita tak, tak takut sebab kita dah tahu ni adalah first retest dia. Kita tengok eh. Kenapa dia first retest? Sebab dia ada breakout kat sini. Okey, so kita tengok kat sini. Ni untuk H1 dia naik. Tetapi untuk ni tak naik sebab kita ada kat sini daily. daily dia. Kita tengok daily dia bigger picture. Oops, mana tadi? Ah, ha, sini. The bigger picture kita dah nampak dah apa yang terjadi. Betul tak? So bila kita tengok time frame yang besar, kita dah tahu dah what's going on. Betul tak? What's going on in here? Tengok, first retest untuk daily. So akan reject. Okay? So kita dah tahu okay ni daily ni akan reject even though kita nampak tadi H1 dia naik dulu bagi dia naik dulu jangan cepatlah apa kelapar nak buy apa sell terus jangan terus kita tengok daily dulu kita dah tahu dah daily ni kita tunggu rejection punya candle okay kita tengok M30 M15 H4 macam mana okay so tu adalah untuk SNR lagi banyak dia test lagi lemah lah kita punya SNR okay so untuk bila kita ada SNR kita kena kita kena ada calculation untuk kita punya apa apa nama kita punya money management lah kita nak tahu berapa kita boleh loss berapa kita boleh profit okey so untuk permulaan trading eh you guys kena ada target you guys so for example untuk permulaan saya akan usually akan nasihatkan you guys untuk menggunakan satu apa leverage satu nisbah seratus saja. Jangan gata-gata tangan untuk seribu ke dua ribu ke tiga ribu ke lima ratus ke sebab banyak poker yang bagi sampai tiga ribu betul tak? You guys mesti nak cepat kaya punya sebab tu you guys ambil tiga ribu dua ribu nak buka loss size yang sangat besar. So you guys ambil satu nisbah seratus saja untuk you guys jaga you guys money management untuk konsistens dalam trading. Okay. Kita dekat sini bukan nak you guys masuk untuk habiskan duit. Kita nak you guys betul-betul dapat untung you guys. Okay. Bila you guys dah dapat untung ni, untung ni bukannya kita nak target untuk esok beli Ferrari ke, beli Lamborghini ke bukan. Kita nak habiskan komitmen kita dulu. Okay. Kita target kecil dulu lepas tu baru target besar okey slowly benda ni is a lah bukannya you guys masuk hari ni esok kaya bukan okey kalau you guys masuk hari ni esok kaya you guys jangan jangan masuklah dalam trading forex ni okey sebab benda ni you guys boleh rugi bila-bila masa saja okey so bila dalam forex trading ni you guys kena ada target. okay, wajib ada target by percentage. Jangan target by amount uh, apa berapa USD kita target. Kita okay, target by percentage. Untuk contoh untuk permulaan you guys, okay, bila permulaan untuk mula trading, you guys cuba dapatkan untuk minggu pertama first week eh. You guys target dalam berapa? 1% ke 5% Okay. Second week you guys target dalam five percent to ten percent plus. Okay, so third week ten percent to fifteen percent block, fourth week. You guys target 15% To 20% pula Okay So ni adalah You guys punya target yang wajib You guys buat untuk permulaan Okay So bila bulan pertama You guys dah konsisten So dapatkan amount semua ni You guys boleh naikkan Contoh next month You guys mulakan dengan 5% pula Okay So bila you guys dah dapat ni Contoh kalau you guys ada 1000 USD Okay You guys dah dapat At least, okay kita tengok eh, kalau modal 100 USD, you guys boleh dapat dalam berapa? 50 USD in a month untuk ikut ni eh. Kalau 1000 USD modal, you guys boleh dapat dalam 500 USD. Okay, so ni you guys punya profit yang you guys boleh buat based on percentage ni. 50% Sangat-sangat banyak Betul tak Even though 50 USD pun you guys dapat Alhamdulillah memang besar Betul tak RM200 Siapa nak bagi So kita habiskan satu persatu komitmen dulu Contoh you guys nak bayar credit card dulu Bayar credit card dulu Kenapa nak bayar terus benda-benda yang mahal Rumah ke apa Kita bayar slow-slow Bila you guys dah dapat cover semua ni setiap bulan Dapat more than apa yang you guys nak Then barulah kita buat benda-benda yang kita nak buat Kita punya goals kita Okay, so you guys kena target dulu. Ni adalah you guys kena wajib ada eh, untuk target ni. Kalau you guys tak ada, you guys tak tahu apa yang you guys buat, memang tak boleh buat. Memang, honest saya cakap kat sini, memang you guys takkan dapat apa yang you guys nak. You guys akan tak konsisten. Hari ni profit, esok loss. Hari ni profit, esok loss. Dua, tiga hari pun loss. Lepas tu profit, lepas tu loss. Ha, tu, tu adalah tak konsisten lah. Kita tak nak macam tu, kita nak konsisten. Dapatkan satu uh, ke lima persen untuk satu minggu, you guys senang je. Tak susah pun. Satu minggu, you guys tak perlu trading hari-hari. Okay, so second week, naikkan 5% ke 10%. Paling rendah pun 5%, dah cukup. Sampai hit target you guys nak rehat. Okay, sambung minggu depan pula. So, minggu ketiga dapat 15%, rehat. Okay, minggu keempat dapat 20%, rehat. Okay, Lepas tu sambung, next month pula. Next month kita naikkan pula 5% ke 10%. So, dengan mod modal minimum you guys boleh dapat 50 USD menggunakan percentage macam ni. Minimum risk ya, ni kita akan gunakan minimum risk. You guys akan buka memang betul-betul dapatkan 5 USD saja untuk 100 USD ni. Okay. So untuk ni you guys kena dapatkan dalam berapa? 50 USD lah. Okay. 5%. Okay, so untuk dapatkan 50% 50 USD untuk satu minggu untuk 1000 USD mudah aja sebab kita ada modal yang besar. Sebab dalam trading ataupun investment ataupun business bila modal yang besar kita lebih selesa dan kita boleh dapat profit yang lebih tinggi berbanding modal yang kecil, betul tak? Any business you guys buat memang sama, tak ada yang lainnya, betul tak guys? So you guys ada soalan tak tentang uh, SNR ataupun tentang target you guys ni? You guys rasa boleh buat tak uh, target macam ni? Yes, boleh. Jika any any amount you guys ada dengan 100 SGD ke 200 SGD ke 500 ke guna formula ni? 1% ke 5% saja dulu. Okey, kalau you guys tak tak boleh dapat 1% ke 5% ni, setiap minggu kena 1% ke 5%. Okey. So, bila 1% ke 5%, 1 USD ke 5 USD je. Mudah je. 1 dolar ke 5 USD je. Ah uh, yes. So, bila target 1 dolar ke 5 USD je, macam tu je kita boleh dapat sebenarnya. Tetapi apa yang susah, diri kita sebab kita nak lagi. Kita nak more than 5 USD. Kita nak more than that. Kita nak kalau boleh masuk dalam forex trading ni, esok nak kaya terus. Betul tak? Betul tak? Secara jujurnya, ramai orang macam tu. Okay? Forex trading ni bukannya skim cepat kaya. Okay, you guys kena tukar mindset tu. Okay, ni adalah business ataupun investment. Kita akan tengok kita punya long term. Journey kita. Okay, belajar satu dua hari tak semestinya so, you guys pandai terus. Okay, you guys kena constantly Join kelas-kelas Practice juga Kena ada effort Kalau you guys tak ada effort Untuk belajar Kita tak ada tolong lah Betul tak You guys buat trading macam mana pun You guys tak belajar Tak buat latihan Memang tak akan ke mana juga Kena ada latihan Okay So Bila ada macam ni So macam mana kita nak Apa Nak Nak continue untuk Target Berapa banyak Kita nak profit Berapa banyak kita nak loss So usually saya akan pergi ke Profit calculation lah. Okay. Kita type je profit calculator. Okay. So, contoh ni untuk goal. Okay. So untuk goal sekarang ni apa yang dia tengah buat which is kita ada dua target which is dia akan break kita punya area ni sebab apa? Apa area ni? Area ni adalah resistance selepas breakout. Okay, so ni adalah breakout dia Ni adalah resistance sebelum ni Okay, so ni adalah dia punya uh, test dia So ni adalah untuk daily Dia ada retest ni untuk shadow Tapi ni kan ada, apa time frame yang lain So bila dia test ni Contoh kita target untuk breakout ter Apa saya target dia akan turun dulu Baru dia naik lagi sekali Ataupun dia boleh breakout terus So ni dalam berapa pips Kita tengok eh Kalau dia boleh break Kita target dalam 100 pips Okay, so bila 100 pips ni Okay, kita tengok kita cari XAU USD. Okay, kita nak nak buy. Betul tak? So kita nak buy kat area mana tadi? Area mana? 1811 contohnya. Okay, kita akan type 1811. So kita akan stop dalam 1829. 1829. Okay. So kita contoh kita nak buka minimum minimum risiko je 0.01. Dah 18 USD. So bila dah 18 USD, tengok eh. So gold ni boleh gerak dalam satu hari je tau, satu speed ni. So ataupun dua hari. So kita tengok tadi mana. Okay, tengok. Untuk 18 USD, you guys dah dapat more dah than 5%. Dah dapat more dah. Betul tak? More dah. You guys boleh relax untuk dua minggu. Sebab you guys dah dapat untuk ni dah. Fourth week punya. Ha, uh, so you guys target 1% ke 5% je bila you guys dah dapat more than this. Okay, macam tu je permainan dia. Okay, untuk scheme ni, you guys kena betul-betul ikut. Kalau you guys tak ikut formula ni, memang you guys tak boleh buat punya. Okay, kena ada, at least you guys punya formula sendiri pun tak kisahlah, asalkan ada target. Tu je. Okay, so bila kita target ada apa profit, dalam 18 USD untuk satu entry saja. Okeylah, siapa nak bagi? Betul tak? So, bila bila kita target profit, kita kena ada target loss lah berapa kita punya loss contohnya dari sini ke sini okey dia target berapa pips kita target so dia naik dalam 100 pips Kita target dalam 50 pips lah contohnya okey 50 pips dari sini ke sini ah ha, 50 pips okey dari 181 ke berapa tadi 1805 baru 6 USD you guys dah tahu dah you guys akan loss 6 USD kalau ada 100 USD pun takkan tekilan pun ya betul tak you guys takkan takut pun Okay, Dah tahu nak, uh, apa na, 50 feet 6 USD. Okey kita naikkan lagi. Mana tahu dia tekan turun lagi kan. So kita naikkan lagi. Kita naikkan. Kita tak nak 60 feet. Kita ambil 100 feet juga. Uh, 80 feet macam tu. 80 feet dalam 1800 lah kita ambil. Eh. Genap kan. Dalam 11 USD. Kita punya profit 18 USD. Loss kita dalam 11 USD. Kalau 1000 USD you ada. Lagilah tak rasa. Kalau 100 USD you has, ada. Maybe tak rasa sangat. Okay. Faham tak? So you guys boleh calculate dulu. Before you guys entry, calculate loss, calculate floating, calculate profit kita. Tahu semua. Make sure you guys tahu dan ready you guys punya uh, mental untuk entry. Bila you guys dah tahu berapa banyak nak loss, you guys dah relax lah. You guys akan percaya dekat analysis you guys. Okay, you guys dah tak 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 kelapa dah. You guys takkan okay, dah floating. Alamak, dah floating 10 USD, kita close. Alamak, dah floating 5 USD, close. Nampak merah aje close. Nampak merah aje close. close. Jangan macam tu. Okay. Bila kita nampak merah, kita tahu memang akan biru balik. Tapi bila masa nak naik balik? Bila masa nak turun balik untuk biru tu? So, you guys kena ada calculation. Target. Okay. So, bila kita tengok kat daily ni, kita target. Okay, kita tengok kat H1. I, kat mana dia boleh stop? Kalau kalau dia naik ni, bila dia turun ni, kat mana? So, kat sini lah H1. Kalau so, H1, kita ada support kat sini. Kawasan ni. Ni. Betul tak? Kawasan ni. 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 So, kita ada support. So, daripada sini ke sini, berapa pips tadi? Eh, okay. sini ke? Sini kita tengok Aishman dalam 50 pips. So kalau dia hit ni, kalau you guys nak lagi selamat, lebih elok SL korang ataupun stop loss korang ambil dekat shadow. Okay, so usually dia tak hit pun shadow. Okay. Okay, bila ambil dekat shadow, kita tengok dari sini. Ke sini. Dalam 90 pips. Okay, 1799. 1799. dalam 12 USD. Kita target 100 pips. Betul tak? So you guys tak ayah takut lah untuk satu sen you guys buka. Okay. Kalau so, you guys tengok eh. Kalau you guys tak jaga lot size semua. You guys buka 10 sen. Nak kaya cepat. Ah, ambil kau. 100 USD dah. Okay. Kalau ada modal sebesar tak ada masalah. Kalau ada modal kecil tu. Hancur dah. MC dah. Betul tak? So. Ya, tengok. Buka 5 sen pun. Dah 60 USD. 100 USD dah confirm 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 100% you guys goyang dah kalau tengok negatif 60 USD. Betul tak? Betul tak guys? So, you guys faham tak? Please buat money management ni. Okay? Calculate profit and losses ni. Okay? Bila you guys calculate, you guys dah ready apa yang akan terjadi untuk you guys punya market, you guys punya analysis. Okay? Setakat ni you guys ada soalan tak? Ada apa-apa soalan nak tanya tak? Saya tanya guys, jangan malu-malu, faham tak? Boleh boleh, formula ni boleh guna any trading, jenis trading Boleh guna crypto, anything So kalau you guys trade crypto untuk future, boleh gunakan Tapi kalau untuk spot, uh, tak perlulah sebab spot ni kita nak long term Okay kalau ada soalan sila tanya guys. No Ashikin ada soalan. Ha, tanyalah. Okay. So cuba uh, buat satu account demo untuk dapatkan 1% ke 5% sahaja. $1 ke $5 sahaja untuk setiap minggu. Even though demo ni kita memang tahu modal memang besar. Tapi kita bayangkan gunakan satu sen, buka uh, apa dapatkan $1 ke $5 sahaja. Okay. So bila you guys dah tahu semua ni, you guys boleh cuba untuk demo. Kalau you guys apa uh, jadi gak saya pernah loss sampul EZ. 80 USD loss. <laughs> 80 USD ni untuk dapatkan balik. Mudah saja. An uh, Cikno Ashikin ikut je formula tu. Dalam sebulan dua bulan dah dapat balik dah. perlu praktikal. <laughs> so untuk SNR ni you guys kena memang banyak practice lah untuk nampak key resistance dengan key support kita untuk bila you guys dah nampak semua tu mudah je untuk you guys uh, tahu ke mana harga tu lepas tu you guys belajar lagi uh, candlestick punya performance, uh, chart pattern semua tu you guys kena tahu jugalah untuk kita tahu pergerakan agar market lagi. Okay so uh, Alhamdulillah untuk Noah Syikin. So untuk kelas seterusnya kalau you guys nak join kelas saya untuk seterusnya untuk chart pattern ke untuk supply and demand untuk uptrend downtrend bila rejection bila uh, apa breakout candle macam mana rejection macam mana candle apa uh, breakout semua boleh join kita punya kelas uh, tahun depan which is kita ada apa banyak lagi upcoming kelas untuk just to trade so basically untuk join kita punya kelas memang kena ada account dengan just to trade dan ada at least modal minimum 100 USD saja dalam account tetapi bila ada 100 USD you guys punya uh, trading akan lebih memenatkan lah ataupun kalau you guys ada modal yang lebih lebih bagus sebab kalau modal minimum 250 you guys akan dapat merchandise oh. daripada kami which is kita akan bagi baju topi dan uh, apa uh, tote bag lah which is this is uh, kita punya topi salah satu topi kita berwarna putih dan ni baju kita okey nampak tak guys jersey kita eh so uh, apa saya harap dapat jumpa 15 orang dalam ni 14 lah kalau tak termasuk saya semua di dalam kelas saya seterusnya ataupun kelas-kelas cikgu kita yang lain juga cikgu Safawi, cikgu Zulkifli untuk belajar untuk mantapkan skills you guys so terima kasih banyak-banyak untuk join kelas saya pada pagi Sabtu ni so untuk uh, Encik Abdullah pernah lost 700 USD so 700 plus USD masih okey lagi actually saya pernah lost more than that Okay so bila kita lost kita kena belajar wajib belajar Cik Abdullah Bila lost wajib belajar jangan buat the same mistake okay Kena belajar kalau tak belajar you guys akan you akan lost more than that Okay kita tak nak lost more than that okay so kalau boleh kalau nak Buat trading ni kena ada laptop dan uh, ipad ke tablet ke the bigger screen the easier untuk you guys tengok chat tersebut kalau dah biasa guna phone guna je lah saya takkan paksa pun sebab guna phone ni untuk saya susah sikit untuk monitor je kalau boleh okay Okay, so untuk uh, non Nur kalau join ada limit withdraw ke tidak? Okay, untuk withdraw ataupun deposit minimum untuk first time deposit adalah 100 USD. So selepas tu you guys boleh deposit minimum RM50 saja ataupun 20 USD lah minimum. Untuk withdrawal pun minimum adalah 20 USD saja. You guys boleh withdraw any amount lah you guys nak lah. Okay. Okay, terima kasih banyak-banyak. So, laptop pakai-pakai lah, pakai lah laptop biasa Windows apa yang sesuai. So any Windows and Windows 10 lah sekarang ni kan. So Windows 10, Windows 11 boleh guna untuk MT4. So kalau boleh jangan guna MacBook lah. MacBook tak support tau MT4. So kalau boleh guna apa Windows lah. Okay Windows akan support MT4 untuk you guys lebih mudah untuk guna so macam saya saya guna MT4 untuk entry sahaja saya akan guna analisis semua di trading view lah so kalau you guys nak belajar untuk menggunakan trading view boleh join Just to Trade untuk saya request satu kelas untuk saya buat satu kelas untuk uh, belajar macam mana nak guna trading view Okay. so perbezaan MT4 dan MT5 perbezaan MT4 adalah kita punya instrumen salah satu instrumen kita ada MT4 kita boleh trading uh, forex dan in, uh, apa commodities ataupun indices lah kita bawa baru, baru, baru bawa masuk indices which is US 500 uh, dengan US 100 lah okay so MT5 kita ada semua tetapi untuk MT5 kita tak boleh buy dan sell at the same time dan tak boleh nak hedging lah ataupun layer okay so kalau MT4 semua tu boleh yeah, boleh jumpa tahun depan. Okay, so untuk bulan depan kita ada kelas VIP lah which is kita akan bagi uh, apa kita akan buat sepuluh 10 ke 15 orang untuk physical class dalam satu dewan kita akan sewa satu dewan kalau you guys duduk around Selangor ataupun KL boleh join so you guys kalau nak tahu syarat dia semua boleh PM saya di dalam Telegram so apa untuk recording kelas ni saya akan upload di dalam apa YouTube kami So kalau untuk you guys yang uh, Apa duduk jauh Saya akan buat kelas Kita ada kelas uh, Apa secara personal juga So jangan risau Tapi ada syarat dia lah Kalau personal ni Tetapi syarat dia bukan berbayar Just ada modal sahajalah Okay <coughs> Kalau you guys nak more benefit kena mod, apa modal at least 1000 USD lah. Kalau you guys 100 USD, you guys boleh join kita punya empat kelas kita lah. Okay. So, YouTube kita bernama just to trade Malaysia lah. So, kalau you guys berminat untuk uh, menang RM50 untuk kita punya kelas hari ni ataupun kelas akan datang, you guys boleh masukkan, masuk di Facebook just to trade Malaysia. Lepas tu, klik like kita punya page. Lepas tu, ambil kelas yang paling terbaru dan share. Lepas tu kita ambil uh, share di newsfeed you guys. So lepas tu kita akan you guys kena wajib ada positif uh, apa caption lah, okay? Comment dekat you guys punya wall. Tulis je apa-apa you guys nak buat, okay? The best caption kita akan pilih lah untuk menang, okay? So kita akan uh, apa uh, bagi pada 3 hari bulan Januari nantilah okey so untuk face to face semua boleh kalau datang ke KL boleh je roger saya untuk kita jumpa tak ada masalah so some of my some of student dalam ni ada yang pernah jumpa saya lah, pernah nak belajar berdepan semua so tak ada masalah semua tu okey so dalam ni saya rasa ada 2 3 orang kot yang pernah jumpa saya dalam kelas ni betul tak Ha, so uh, apa kalau nak belajar depan depan boleh tak ada masalah bagi tahu awal tu je. Okey. So terima kasih lagi sekali untuk join kelas kita kali ni. Harap saya punya ilmu membantu you guys untuk mula dalam forex trading. Untuk register account you guys boleh PM you guys punya account manager untuk register account dan buat deposit untuk join kita punya group lagi lagi dua lah which is kita ada group bersama Cikgu Safawi dan bersama Cikgu Zulkifli. So kita akan Uh, habiskan kelas pada uh, sekarang lah So terima kasih lagi sekali Selamat bercuti Siapa yang menyambut Christmas Merry Christmas Okay <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum